Mike kayak nyeting lo. Udah kayak. Gisa pungan ya, Mbak. Jempungan emang baba. Iya, ini jempungan kalau. Tapi dah kau nanti sadar, pernah nama ida dan ida. 4 months. 4 years old. 4 years old. Ia di negeri ini sama dah. Hui. Anda yang mahu politician, dan doktor, kalau doktor saya, dia sudah.